Okey, assalamualaikum. Aku ni nak unboxing satu parcel aku terima daripada Syafiq Ikhwan. Dia produk Gladius. Jom kita unboxing tengok ada apa dalam ni. Oh, keren. Model baru. Okey, kita review crank dulu tengok. Okey, ini crank daripada Gladius. Warna merah dan warna hijau. Tuh, bunyi mengancam. Lidah panjang. Saya mintoman eh. Okey. Tengok pula. SP daripada Gladius. Dan jahit Gladius ikan 5 cm. Ini untuk UL. Warna pun mengancam. Nanti kita try. Ini jahit 35 gram. Yang ni 3 gram. Ini jahit jenis warm hook. Ini 35 gram juga. Memang sesuai untuk Gladius ikan 5 cm. Ya ni Gladius cacing dengan jahit saiz 45 cm. Okey, last ni kita tengok. Okey, ni tali daripada Gladius 6LB. Tali daripada Gladius. Okey, terima kasih Syafiq Ikhwan. Nanti kita akan try tengok. InsyaAllah, kita minta ada rezeki lah. Ni jihit dia. Ada 3 jenis jihit. Ni SP cacing. Ni mimbulan layar ni. Okay, siapa minat, dia kontak lah Syafiq Ikhwan. Nanti aku tak nombor dia. Okay, bye.